Yang dihormati Puan Fatihah, rakan-rakan dan para penonton sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Nama saya Siti Maisarah binti Muhammad Dalin dari Seksyen 7 Bahasa Melayu Kejaya Perniagaan. Para penonton sekalian, seringkali kita lihat paparan iklan makanan yang menggunakan keju mempunyai rangkaian pembeli yang lebih besar serta disukai ramai, terutamanya golongan anak muda dan kanak-kanak. Di dalam video ini, saya akan membuat ulasan tentang sebuah perniagaan sederhana kecil yang menjual pelbagai juadah menggunakan keju. Nak tahu apa? Jom kita tengok. Nama perniagaan ini ialah French and Fries. Dalam bahasa Melayunya, French and Fries bermaksud rakan dan kentang. Perniagaan ini baru ditubuhkan pada tahun 2020 hasil perancangan dan kerjasama 4 sekawan. Menariknya, meskipun masih baru dalam bidang perniagaan, gerai mereka berjaya menjual 100 hingga 150 kotak kentang pada setiap hari. Saya memilih perniagaan ini kerana saya berpendapat perniagaan ini mempunyai potensi untuk diperkembang, namun mempunyai sedikit penambahbaikan yang boleh dilakukan. Jadi, berbalik kepada pengenalan, kesemua hidangan yang dijual di French and Fries berasaskan keju seperti berbola keju dan kentang goreng keju yang mempunyai beberapa variasi pilihan hiasan seperti potongan daging lembu salai, keju cair, pepperoni dan sos pasta istimewa. French and Fries mempunyai 3 hingga 4 orang pekerja yang bekerja pada sesuatu masa. Walaupun masih agak baru didirikan, French and Fries dikunjungi oleh ramai orang, terutamanya penggemar keju cair. Keempat-empat produk jualan yang dijual oleh French and Fries dijual pada harga RM10 untuk satu kotak kentang goreng bersama hiasan daging, sos dan keju bakar. Menurut pendapat saya, harga ini berpiawaian dengan harga pasaran dan berpatutan dengan kuantiti dan kualiti yang dihidangkan dan disediakan oleh pihak French Fries itu. Menurut pemilik gerai ini, perniagaan mereka menggunakan 20 kg hingga 40 kg kentang setiap minggu. Proses pembuatan juadah yang dijual di gerai ini tidaklah begitu rumit, di mana kentang, potongan daging, pepperoni digoreng secara tenggelam. Kemudian, keju mozzarella ditabur di atas lapisan kentang dan dibakar menggunakan tiup obor sehingga keju tersebut mencair dan bertukar warna keperang-perangan. Akhir sekali, 4 jenis sos digunakan untuk menambah naik rasa hidangan tersebut seperti sos keju, sos BBQ, sos cili dan mayones. Seperti yang dapat kita lihat, produk jualan mereka terlihat meriah dan menyelerakan kerana perniagaan ini langsung tidak kedekut sos. Berdasarkan pencarian saya hanya menemukan promosi dan pengiklanan perniagaan ini di laman aplikasi Instagram saja. Menurut saya, French and Fries boleh menambah baik promosi dengan mengiklankan perniagaan mereka di Facebook, di mana mereka boleh menarik lebih banyak perhatian orang berikutan pengguna Facebook yang lebih ramai. Menariknya, salah satu promosi yang digunakan oleh perniagaan ini termasuklah memberikan satu kotak percuma kepada ibu mengandung yang mengidam untuk makan kentang keju. Kini, French and Fries juga menerima pembayaran secara digital dan menerima pesanan di atas talian. Perniagaan ini mempunyai 2 cawangan di daerah Ipoh, iaitu yang pertama di hadapan Nefa Station, Taman Meru dan lagi satu di Taman Cempaka. Menurut pemiliknya, French and Fries merupakan gerai makanan menggunakan keju cair yang pertama di daerah itu. Lokasi gerai induk mereka terletak di bahu jalan, mendedahkan produk jualan dengan pencemaran bunyi dan asap perniagaan. Jadi, menurut pandangan saya, sejurus perniagaan ini semakin mendapat perhatian dan kunjungan ramai. Saya berpendapat ada baiknya jika pemilik perniagaan ini mempertimbangkan untuk berpindah ke lokasi yang lebih sesuai agar tidak mengganggu lalu lintas dan pelanggan dapat menunggu pesanan mereka dengan lebih selamat dan selesa. Itu saja dari saya. Terima kasih.